是呢，this time。哎，New Year's Eve public holiday 个 half day 啊？Should be half day lah, by right, half day. Some companies half day. Some tak. The company aku tak. Government mia ni? Should be lah, half day. Control the charge, control the area. Aku Christmas Eve aku half day. Yes, maybe half day. Guten and looten, amigo. I know what you're looking for. I'm in. Kau lemah aku tengok Virgin je. Good night. Abi, semua confirm apa ni project kill the champion squad in defect. Kita champion. Cuma ni sana. Take me out. Muntah-muntah lain sana menang kan. New kill leader appointed. Got a hop up here. Hammer point. New kill leader? Not for long, Val. Devotion here. I need an extended light mag. Devotion, eh? Irina is online. Ah, pakai devotion lah. Masa ni aku play last game lah. Serius lah? Serius lah. Yep. Berapa sih tadi online? Standard stock here, level 3. One more minute, amigo. Ring's right there, so close, so close. Enemy's right here. Hey, duk. Coming. It's go time. 45 seconds until ring closure. Kita spam, kita camp dekat sini. Aku fling di belakang. Siar kau. Kau aku fling from the other side. Dia naik otak kau lah. Biasa aku naik. Rings right there. 10 seconds. Hilang sih. Hilang. Ini cabut.
aku nak cabut. Aku daripada dia rasa dia aku datang tak ada pun. Sama. Cepat dulu. Thinking this place has already been sacked. Kau besi satu tempat. Anyone passes through ya? The fence is complete. Fence. I need an extended light mask. Laying fences. Body shield here. Level 2. Anyone passes through here? We'll know. Eh, tak dalam sini. Enemy over there. Kita let dulu lah. Kasih dorang fight. Kita third party. Aku dengar orang tengah jalan bawah kita je. Oh, at least dia baik. Level 2. I could use that. Making contact with enemy. Kau ribut pun. Firing. Eh, kau laju pun kau. Masih belum close ya. Oh, she loved you, she loved you. Tak, aku masuk building ni. Dia baru keluar. Tiba break. Break. Seconds rings close. I need heavy ammo. Compadres, heavy ammo here. Yes. Thank you. Energy ammo pun ada di situ. Tak kaya energy ammo. Gotta hop up here. Select fire. Extended light mag here. Level barrel stabilizer here. Level 2. Med kit here. Do
pergi untuk bershopping di sini. 45 seconds. Yo. Dia datang. Datang sini. Using meds. Oh, masuk building.
Frag out. Mana? Sampai dia. Tossing off the nade. Aku tak nak. Ni dengar dia ke? Satu dia. Down. Down. Ya, yeah, kita tengah ambil isi. Octane break. Oh, shit. Oh, Syam. Tak, sorry. Aku termasuk ni. Aku nak ambil isi sel. Dengan. Terima kasih. Aku literally breaking everyone's shield, ya. Satu-satu saja. Kalau yang Roshi pun nak break. Satu play sniper PvP. Aku tinggal 3 cell, 2 battery. Sini ada banyak death box. Tapi susah sikit nak ambil lah. Sebab it's in plain view. Okay. Turun. Sampai here. Okay, aku dah tak ada sel. Nah, sini. We need to get. Sure. I think someone's targeting me. Must go faster. Just stopping off my shields. Charging my shield. Fire in the hole. Thermite grenade. Fire in the hole. Fire in air strike. Arstar. Taking fire. Throw an Arstar. Catch him or something. Dah satu down. Ini. Satu lagi, satu down. Down. I made the right choice. Aku punya. You're quicker than I thought.
This is twice in the room, man. You are the Apex Champions. Ah, betul lah situ memang boleh menang ah. Alah. Okay, dah tak berjin. This is where it ends.